أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني الحمد لله Kita ucapkan pada hari ini saya akan memberikan ya, perkongsian dengan dalam agama Islam berkaitan dengan adab, ya adab tuan rumpan, ya Iaitu adab yang akan saya kongsikan hari ini adalah yang berkaitan dengan uh, adab menghias diri ini, <laughs> adab menghias diri tuan rumpan kena adab. Dalam Islam ajar kita bagaimana hendak menghias diri, menjadikan kita ini cantik rupanya. <laughs> orang lihat kita, orang lihat kita suka dengan kita. Orang lihat kita mana orang cinta dengan kita pula. Terpegun dengan kita punya apa ni, tertawan. Nah, dalam Islam dia benarkan, ya. Tapi jangan terlampau melampau-lampau. Ha, dia melampau-lampau sehingga mendedahkan aurat. Allahu Akbar. Tuan-tuan eh. dan -tuan, puan yang dirahmati ada berhias dalam Islam ini adalah hak kita. Nah, kita sendiri mesti ada hak. Tapi dalam Islam dibataskan ada perbatasan ya. Yaitu ada berhias uh, diri dalam Islam dan perempuan adalah yang pertama adalah mandi. Kena mandi. Ha, mandi. Ha, jangan tak mandi. Allah Akbar. Mandi ni menggunakan air. Boleh. Ha. Yang kedua adalah memakai harum-haruman. Kita kena harum. Pakailah minyak wangi. Ataran. Ha. Boleh. Supaya. Jangan pula berlebihan. Nanti nanti orang bagi tahu uh, Kita ini. Mandi minyak wangi pula. Ha. Allah Yang kedua adalah memilih pakaian yang menutup aurat. jangan terlampau, jangan yang terlampau fit. Ah, ada yang perempuan terlampau fit pula nampak pula bentuk badan. Eh? Yang ketiga adalah menghias muka. Menghias muka ini tuh rumpun Allah. Kebanyakan oh, lagi kan. Potong misai, bulu hidung potong, misai, rambut, eh, botaklah pula kan. Kemudian kalau perempuan perempuan ah pakailah. Nah, yang penting menutup aurat. Kalau dia suka baju warna biru, biru, biruan. <laughs> yang yang bolehlah untuk diri sendiri. Yang ketiga terompah adalah memotong kuku, memotong dan mencabut bulu yang tak perlu. Ah, <laughs> Islam suruh bulu ada bulu yang tak perlu ah, cabut. Kemudian yang ke seterusnya adalah amalan bersugi ataupun memberus gigi. Ah, lah. Allahu akbar ya. Eh? Zaman sekarang ini ada penyakit ini rajinlah berus gigi. Kalau doktor nasihatkan tu Berus gigi tu tukarlah ha, kar tu ubat gigi. Ini bersih gigi guna kayu sugi tu, baca lah Bismillahirrahmanirrahim. Semua ini dibaca dengan masih lah berdoa kepada Allah Subhanahu Allah maka maha senti fasil Ya Allah, hasin tu. Jadikanlah aku ini Allah yang apa ni yang cantik. Berdoa kepada Allah Subhanahu Berdoa setiap hari maka perelokkanlah per aku punya apa ni akhlak subhanallah dan ada berpakaian bagi syarat dan umpan berpakaian kena ada tidak boleh tidak berpakaian ni mana boleh Islam dan umpan Nabi Adam AS turun daripada syurga dan umpan pakaian yang indah nah, bila turun ke bumi ini dia memakai apa lagi dia apa ni Nabi Adam AS menutup arat ya. begitu dengan istrinya pun menutup arat Kan Allah. Daun yang dibawa daripada syurga pun yang harum, yang cantik. Allah Akbar ya? Tidak uh, tidak memakai pakaian berla berlawanan jantina yang laki janganlah pakai pakaian perempuan, yang perempuan janganlah pakai pakaian laki kan. Nampak nampak oh dia ni perempuan. Kan? Ah, pakai berapa pakaian laki? Mana boleh. Lelaki <laughs> pun sama tak boleh. Allah Akbar Allah. Contoh perempuan juga tidak, uh, jangan memakai pakaian yang jarang ataupun ketat. Tahu kan jarang. Jarang-jarang namanya nampaklah badan. Moy. Nampak aura juga. Allah Akbar. Ketat lagi pula adoi. Kan? Iaitu jelis Islam juga tidak membenarkan tuan perempuan. Jangan pakaian. Nah, dalam syarat ni. Ya, ada berpakaian ikut syarat ni. Tidak menyerupai pakaian pengantuk agama lain. Ya? Nah, tuan perempuan. Tiba-tiba pula yang Islam. Ada yang beragama Islam ni pakai penganut yang penganut yang orang punya untuk bertapa. Ah, janganlah. Ah, kita banyak lagi pakaian yang boleh pakai. Islam benarkan eh? Dan juga paling penting menutup aurat ya, eh? tutup aurat. Kalau tanya dengan budak-budak sekolah rendah. Aurat yang aurat laki dengan laki macam mana? Aurat perempuan perempuan macam mana? Ada ah, dia bagi tahu lah tu. Allah. Kalau, kalau tutup aurat, insyaallah dapat pahala perempuan. Tapi kalau tak tutup aurat, dapat dosa besar. Allah Akbar. Eh? Dan keadaan yang harus pembedahan plastik. Macam mana itu? Ada orang bedah plastik. Macam mana? Bolehkah? Boleh. Yang pertamanya untuk memulihkan kecacatan dan mengembalikan fungsi anggota badan. Hilang tangan dia ya, tuan. Nah, boleh pakai plastik. Subhanallah. Eh? Amalan berhias diri yang dilarang ialah uh, memakai emas sutra tulin. Bagi lelaki, tak boleh. Eh? Huh? Terusnya bagi um, kemudian menyambur rambut, tak boleh sama rambut, nah, tak boleh lah, tidak Yang ketiga membuat tatu, tatu di sini tatu, oh, tatu di dalam Islam tidak dibenarkan. Hmm? Empat pembedahan anggota badan yang bertujuan untuk kecantikan, untuk cantik, nak cantik ni, apa ni dia bedah pula. Hidung tak cantik dia bagi bedah, <tik> tak boleh lah. Eh? Kemudian yang kelima berpakaian yang berlawanan jantina itu tak pun tak boleh. Kebaikan menggosok gigi sebelum menunaikan solat kita nak solat tu terumpat ada hadis. Kalau tidak menjadi keberatan kepada kepada umatmu kata Rasulullah SAW bahawa saya akan suruh mereka ini suruh Rasulullah apa berus gigi bersiwak bersugilah ha? ha? masih ada kebaikan dia kebaikan untuk perempuan yang bersiwak ini ialah yang pertama adalah berasa selesa dan segar ketika solat kalau kita solat untuk perempuan bila bangun subuh tidak berus gigi, ayo harum kah wangi. kah ya, ni kawan pun boleh temuntak. <laughs> Allah Akbar. Eh, ini waktu subuh. Tapi boleh. Satu hari, eh, solat lima kali, berus gigi. Boleh. Jangan pula ambil sugi tu, letak di sini balik. Ambil sugi, kaya sugi, ini, ini, letak balik sini. Ah Itu namanya uh, tidak, apa ni, tidak macam ni, tidak, uh, tidak mengutamakan kebersihan lah. Ah, eh, Sebenarnya cuci dulu, letak situ letak sini. Okey <laughs> Kemudian tuan dan puan ialah dapat melahirkan rasa khusyuk ketika solat. Allahu akbar eh. Seluruhnya hikmah berhias diri. Apakah kebaikan-kebaikan apabila kita ini mengamalkan berhias diri ini? Pertama. Siapa yang suruh kita berhias? Ya Allahul Jamil, Allahul Jamil. Allah ini Jamil, wa jamal dan sukakan kecantikan. Itulah Allah kita, Tuhan kita, tuan dan puan. Maka sebenarnya orang yang berhias cantik menutup aurat dan sebagainya kehendak sebagaimana kehendak Allah disukai Allah dan manusia manusia pun suka tuan mana ada orang suka orang yang dia berhias kan. <laughs> yang kedua adalah menjaga marwah diri dan agama uh, kita akan jaga marwah diri kita dan juga agama kita yang ketiga menjauhkan diri daripada kehinaan dan jenayah jenayah tuan bila membedahkan membedah untuk jenayah rupanya dibuatnya. Allah nah, lah. Eh? Kemudian yang keempat adalah Allah memberikan pahala yang amat besar. Bayangkan perempuan kita pakai wangi-wangian, orang pun suka. Kita uh, kita punya janggut bagus, orang pun suka lihat. Perempuan dan perempuan, oi, ah dia pakai bedak, pakai bedak, apa ni di sini, pakai makeup, ha, makeup lah, <laughs> kayak ginju, oi, kalau kan Masuk kelas, baju cantik, pakai gincu, Allah apa. Pakai gincu ah. Iyalah, kena lah. Yalah, Penjawat awaman. Kena buat. Murid-murid boleh? Murid-murid tak boleh. Ana <laughs> pula murid-murid, tapi kena gosok pakaian lah. Ha, pergi sekolah. Ini Allah rambut pun tak sikat. Rambut panjang pula tu. Yang kelima adalah membentuk ummah yang memiliki peradaban yang tinggi. Allah Ya. Adab yang perlu dijaga ketika mandi ialah tidak mandi telanjang dan tidak membasirkan air, itulah yang Islam suruh Jadi saya rasa itu, itulah perkongsian yang saya akan bagi pada tuan tuan puan Yang baik tu Allah SWT yang kurang pada diri saya sendiri Jagalah adab berhias diri ini insyaAllah Jangan lupa subscribe Kirana Studio Jumpa lagi insyaAllah Wa bila hitafiq al assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terbaik